lang sa sistema. Pada hari ini, 13 Januari 2017, sedang berlangsung satu masyarakat yang amat penting bagi calon-calon P3 dan SPM untuk memberi peluang kepada para educator untuk mengetahui pencapaian anak-anak dalam pelajar. Program dialog bersama pengurusan sekolah dengan ibu bapa pelajar P3 dan SPM 2017 dan bengkel kemahiran keibubapaan ini bermula pada jam 9.30 pagi di Dewan Al-Nizam. Dr. Maimunah binti Ropa, mantan pensyarah IPG Kampus Dato' Raja Razali Ismail merupakan tetamu undangan untuk majlis ini. Sekian sahaja liputan daripada saya, Sarana Jurupintu Plani. We'll be right back.